Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Berita Al-Hijrah 16 Februari bersama saya Nazira Syaringat dan jurubahasa isyarat Azlina Muhammad Isa. Kita saksikan dulu tajuk utama malam ini Rajaan terbuka dengar pandangan perkukuh Mahkamah Syariah Juga harga kawalan beras akan diputuskan Minggu hadapan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyambut baik hasrat jawatan kuasa khas mengkaji kompetensi Dewan Undangan Negeri DUN yang mengadakan perbincangan dengan semua pihak berhubung penggubalan undang-undang Islam. Beliau berkata jawatan kuasa itu yang dipengerusikan bekas Ketua Hakim Negara Tun Zaki Tun Azmi terbuka untuk mendengar pandangan dari pelbagai pihak untuk diperhalusi sebelum dibawa ke peringkat seterusnya semalam dalam mesyuarat depan Sultan Selangor saya kata saya setuju jatuh kuasa ini bersidang dan jumpalah siapa pun nak kemukakan pandangan. Baik dan minta dia bincang dengan semua negeri dan bincanglah dengan baik siapa mana ulama, mana parti nak bincang, biar ambil sikap terbuka, dengar pandangan mereka kemudian bila siap bawa kepada MKI Katanya sebarang usul dan cadangan berhubung rang undang-undang Islam perlu dipahalusi oleh Majlis Kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam MKI dan diperkenankan Majlis Raja-Raja Melayu terlebih dahulu sebelum dibentang di Parlimen. Dalam pada itu Anwar turut membidas dakwaan pihak tertentu yang menjadikan isu pembatalan Enakmen Kanun Syariah Jenayah Kelantan sebagai polemik. Jemaah Al Menteri juga harus teliti kerana yang nak bawa undang-undang, yang nak perkenan itu raja-raja. Yang nak bawa ke Parlimen itu Jemaah Al Menteri yang nak bawa parlimen itu sama ada Perdana Menteri atau Menteri hal ehwal undang-undang. Yang nak luluskan itu ahli-ahli parlimen. Maka bila Jemaah Menteri setuju, mohon perkenan Raja-Raja Melayu. Bila diperkenan, perkenan, bawa balik ke Jemaah Menteri, jadikan undang-undang, rang undang-undang, bentang di parlimen. Dan kita perbaikilah mutu mahkamah syariah. Apa tanggungjawab dan tugas jatuh kuasa Tun Azmi ini memperkasa mahkamah syariah. Di mana? Di Pulau Pinang, di Kelantan, di Kedah, di Johor. Bagi ruang untuk baiki. Sudara, sudari, tak usahlah gaduh babak ini. Yang perlu kita buat. Dan janganlah fitnah. Seolah Anwar ini semua tak peduli. Ha? Sokong mahkamah persekutuan dia sekular dan liberal. Tak betul. Perdana Menteri berkata demikian dalam ucapannya ketika merasmikan Masjid Jamek Tengah Berapit, Bukit Mertajam hari ini. Pada majlis itu, Anwar mengumumkan peruntukan RM1 juta ringgit tambahan untuk pembangunan sekolah Mahat Tafiz dan pengimarahan masjid berkenaan. Baik, penubuhan jawatan kuasa kehakiman syariah kebangsaan berfungsi memantau isu-isu jenayah syariah. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar berkata, jawatan kuasa di bawah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam MKI itu telah diperkenan Majlis Raja-Raja dalam usaha memperkasa kedaulatan Mahkamah Syariah di negara ini. Jelasnya nama anggota telah dipersembah dan akan dimuktamadkan dalam mesyuarat majlis raja-raja yang bakal bersidang 21 Februari ini. Jawatan kuasa kehakiman syariah kebangsaan yang mana ahli-ahlinya adalah terdiri daripada ketua-ketua hakim syar'i negeri-negeri. So nama-nama itu -nama dah sudah dipersembah. Saya tak boleh nak umum. Cuma kewujudan jawatan kuasa kehakiman syariah itu kan, telah diperkenankan dalam majlis raja-raja yang yang lepas. Jawatan kuasa itu katanya bersifat kekal di bawah MKI dan berfungsi untuk melihat isu-isu jenayah yang berlaku di mahkamah syariah sepanjang masa. Jawatan kuasa itu juga berperanan menyediakan syur dan melakukan penyelidikan secara meluas dalam usaha melindungi, memperkasa dan memartabatkan institusi mahkamah syariah. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas melancarkan kempen kebersihan tandas masjid dan surau bertaraf lima bintang peringkat wilayah persekutuan di Masjid Mahmudiah di Putrajaya siang tadi. Sementara itu, Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar turut mencadangkan agar bahagian penguasaan syariah diasingkan daripada Jabatan Agama Islam Negeri ia bagi membolehkan bahagian penguasaan bertindak secara bebas bagi menjalankan siasatan sekaligus mengelak konflik kepentingan antara pegawai terlibat. Bahagian penguasaan juga masih di bawah jawi. So, jadi untuk memastikan supaya bahagian penguatkuasaan ini boleh bertindak secara bebas tanpa dipengaruhi secara eksekutif eh? untuk melakukan siasatan, melakukan tangkapan tanpa dipengaruhi oleh eksekutif maka ada keperluan untuk satu jabatan bebas yang kemudiannya mungkin boleh dinamakan sebagai jabatan penguatkuasaan syar'i. Justru itu beliau berharap cadangan itu dapat direalisasikan di setiap negeri dalam usaha memperkasa undang-undang syariah. Ketika ini kebanyakan negeri masih meletakkan bahagian penguatkuasaan di bawah Jabatan Agama Islam Negeri masing-masing. Tambah Datuk Dr. Muhammad Naim, sebelum ini bahagian pendakwaan syariah diletakkan di bawah Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri dan telah dijadikan sebagai sebuah badan berasingan di bawah Jabatan Pendakwaan Syariah. Masyarakat perlu tahu perbezaan antara bidang kuasa mahkamah syariah dan sivil. Menurut pakar perlembagaan Profesor Datuk Dr. Wan Ahmad Fauzi Wan Husin, pembatalan sesuatu undang-undang syariah tidak bermakna Islam dicabar atau lemah. Bidang kuasa mahkamah syariah sedemikian dan dia wujud sedemikian dan dia terus akan wujud seperti sedemikian maka dia tidak tercabar. Yang tercabar dia jika sekiranya bidang kuasanya sedemikian tetapi akibat suatu perbuatan Dia menjadi lain daripada sedemikian itu Baru dia tercabar Jadi kita kena faham Apa bidang kuasa Mahkamah Syariah Tambahnya melalui jadual ke-9, Perlembagaan Persekutuan telah menggariskan bidang kuasa bagi Persekutuan dan Negeri. Jelasnya Parlimen atau Badan Perundangan Negeri tidak boleh membuat undang-undang melangkaui senarai masing-masing. Mengulas lanjut mengenai kuasa Mahkamah Syariah di 13 negeri lain yang berkemungkinan dicabar, beliau berpandangan hal itu bergantung kepada bidang kuasa sedia ada sama ada wujud pertindihan antara enakmen kanun jenayah syariah dan kanun kesiksaan. Jelasnya masyarakat juga tidak sepatutnya terkeliru dengan kesalahan yang tidak terlibat dalam pembatalan 16 kesalahan dalam inai jenayah syariah kurungan 1 Kelantan. Beliau turut menegaskan pembatalan sesuatu undang-undang syariah tidak bermakna Islam dicabar atau lemah. Persepsi orang yang tak faham. Persepsi orang tak faham. Majlis Agama Islam Selangor MAIS menyokong penuh titah Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah yang mengingatkan umat Islam untuk menghormati keputusan mahkamah dalam kes Ni Elin. Pengurusinya Tan Sri Abdul Aziz Muhammad Yusof berkata MAIS komited untuk membantu memberi saranan kepada jawatan kuasa khas mengkaji isu berkaitan kompetensi badan perundangan negeri. Jelasnya perkara itu bagi memudahkan jawatan kuasa menganalisa dan mencadangkan kaedah terbaik bagi memperluaskan kompetensi badan perundangan negeri untuk menggubal undang-undang jenayah syariah. Dalam kenyataannya, Mais menyeru umat Islam bertenang dan memberi peluang kepada jawatan kuasa khas yang dilantik untuk membincangkan isu ini secara terperinci. Mais teruk menyeru umat Islam di Selangor agar tidak menyalahgunakan agama demi kepentingan peribadi. Selain itu, MAIS juga menyeru ilmuwan Islam untuk meraihkan perbezaan pendapat secara ilmiah, berhemah dan melalui saluran yang betul. Semalam, Sultan Selangor yang juga pengerusi Majlis Kebangsaan bagi Hal Ewal Agama Islam MKI bertitah agar semua pihak menghormati kedudukan Perlembagaan Persekutuan sebagai undang-undang utama negara. Tambang cekik darah tanggungjawab syarikat bas Alhamdulillah bertemu kembali. Harga kawalan beras akan diputuskan minggu hadapan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata isu harga kawalan beras akan menjadi salah satu agenda utama pada mesyuarat Jawatankuasa Pemantauan Pelaksanaan Majlis Tindakan Sara Hidup Nakol minggu depan. Saya telah bagi tahu supaya mesyuarat Nakol kita tertangguh sikit sebab um, um, ada ada hal yang lain mendesak. Jadi kita tangguh Saya ingat tak salah saya minggu depan Di mana boleh kita putuskan secara muktamad Tentang harga beras yang terlebih kawal Tak boleh rendah sangat Tapi saya yakin boleh dikurangkan Nah, kalau kita umpamanya teliti beli daripada mana kontraktor itu bagi kepada siapa untung dia berapa banyak Beliau berkata demikian ketika berucap dalam program jualan termurah madani di Bandar Perdas yang tadi Dua hari lalu, kerajaan memperkenalkan beras putih Malaysia Madani yang akan dijual RM30 dengan berat 10kg sekampit. Juruterbang yang terlibat dalam kemalangan udara di Kapar Selangor tempoh hari dilantik oleh sebuah syarikat Singapura Aviation Safety Technology Private Limited atau AST. Kementerian Pengangkutan berkata syarikat itu melantik Daniel Yi Siang Kun untuk mengendalikan pesawat Gabriel BK160TR bagi tujuan promosi kepada pelanggan di Malaysia. Dalam kenyataannya, Kementerian Pengangkutan berkata ketika kemalangan pesawat ringan itu mempunyai sijil layak terbang yang sah, jelasnya pesawat dengan pendaftaran IPOOC adalah milik syarikat Itali Black Shaped SPA. Manakala sebuah syarikat Hong Kong Sky Media Limited pula bertindak sebagai pengedar. Sky Media kemudian melantik syarikat Singapura berkenaan untuk khidmat pemasaran. Jelas Kementerian Pengangkutan penyiasatan akan diteruskan untuk mencari punca kemalangan. Tambahnya laporan awal akan disediakan dalam tempoh 30 hari daripada berlakunya kemalangan. Isu tambang bas ekspres yang tidak munasabah adalah berdasarkan penawaran dan permintaan. Agensi Pengangkutan Awam Darat APAD menjelaskan syarikat bas ekspres dipertanggungjawabkan untuk mengenakan tambang bersesuaian selari dengan jenis perkhidmatan yang ditawarkan. Dalam kenyataannya, APAD menjelaskan jika pengadu memilih perkhidmatan bas ekspres eksekutif, harga yang dibayar berdasarkan penawaran dan permintaan selari dengan musim perayaan. Jelasnya tambang telah ditetapkan bagi perkhidmatan bas ekspres eksekutif yang berbeza dengan tambang bas ekspres ekonomi. APAD turut mengingatkan agar orang ramai memilih dengan bijak kerana harga tiket berbeza mengikut perkhidmatan. Agensi itu juga memberi amaran kepada pihak pengendali supaya tidak menaikkan harga tambang ekonomi sesuka hati. Minggu lalu media melaporkan sepasang suami isteri terpaksa membayar lebih RM800 untuk perjalanan dua hala dari Gopeng Perak ke Johor Bahru. Kementerian Pendidikan KPM menggalakkan sekolah untuk menjadikan tapak pertumbuhan pendidikan sains dan kebudayaan bangsa-bangsa bersatu UNESCO sebagai aktiviti pembelajaran luar bilik darjah. Menterinya Fadlina Sidik berkata, integrasi pendidikan budaya dan warisan penting untuk memelihara dan mempromosi hazanah negara. Beliau yang juga Presiden Suruhanjaya Kebangsaan UNESCO Malaysia berkata pendekatan itu secara tidak langsung dapat mengukuhkan nilai insannya dalam kalangan murid dan guru sekolah bagi memelihara warisan. Ia adalah untuk kelestarian um, yang saya fikir sangat penting. Bukan hmm. sahaja kerana kedudukan kita um, hari ini sebagai uh, pemerusi um, UNESCO Suruhanjaya Kebangsaan Malaysia, tetapi komitmen itu besar dari konteks hmm. untuk memastikan kelestarian um, dan juga menghidupkan. Um, budaya dan juga dari segi pemeliharaan dan kesedaran tentang um, sejarah yang perlu anak-anak kita ikuti dan ialah sebahagian pembelajaran daripada di peringkat Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi program-program seperti ini memang sangat bermanfaat dan kita sangat galakkan um, pemudaian ini diteruskan dari semasa ke semasa. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas mengadakan lawatan tapak pada program warisan UNESCO di Bandaraya Melaka hari ini. Terlebih dahulu dalam ucapannya, Fadlina berkata langkah itu juga adalah selaras dengan agenda pendidikan untuk pembangunan lestari yang dianjurkan UNESCO serta pendidikan berkualiti di bawah SDG4 Education 2030. KPM sendiri katanya telah menghancurkan pendekatan dengan mengutamakan pendidikan manusiawi dan pembangunan karakter yang menerapkan nilai-nilai murni kepada murid dalam menyemai budaya pembelajaran sepanjang hayat. Rakyat Gaza di benteng terakhir Alhamdulillah masih bersama Berita Al-Hijrah. Ratusan ribu rakyat Palestin di Rafah kini berlindung di kawasan kecil perkemahan sementara yang terakhir berhampiran sempadan Mesir. Bagi mereka tiada tempat lain yang selamat boleh dituju. Usaha untuk genjatan senjata memasuki hari ketiga dengan orang tengah iaitu Amerika Syarikat, Qatar dan Mesir terus cuba menjadi perantara perjanjian Sebelum itu, Britain menyertai Amerika Syarikat Australia, Kanada dan New Zealand mengulangi amaran kepada Israel supaya tidak melancarkan serangan darat di Rafah selagi keselamatan warga Palestin tidak terjamin. Namun Israel masih dengan keangkuhannya yang menyebabkan rakyat Palestin seperti menanti hukuman mati dari tentera Israel setelah terkepung. Saya akan berjalan ke sini satu kali. Saya akan berjalan ke sini dari hari ini. Saya akan berjalan 10 kali. ولا مكان اقعد فيه الا غير على هالوقت قلت, قلت والله بدي اموت انا يعني مش طالع. ليش خلاص قريب على البحر؟ بدي بحلف البحر وبريح مخي وانسى الموضوع. وجبنا المصريين قلنا بنخش على الحدود وفكت هذا اذا إيه صار هذا على الله اعلم، اما انا اطلع من هنا مش فيك امكانيه اطلع، لو بدي اموت، ليش؟ فيش فيش مجال وين اروح؟ وين اروح؟ Manakala itu terdapat beberapa laporan mendakwa pemerintah Mesir sedang bersiap sedia untuk menghadapi gelombang tsunami kemasukan penduduk Palestin dari Genting Gaza ke Semenanjung Sinai jika rejim Zionis meneruskan kempen serangan ganas di Rafah. Kahirah dikatakan menyediakan sebuah kawasan sementara di sepadan Gaza dilengkapi beberapa kemudahan asas yang boleh menempatkan golongan tersebut. Terdapat laporan media antarabangsa menyatakan Mesir mengancam untuk menggantung perjanjian damai dengan Israel yang berusia empat dekad jika operasi ketenteraan di Rafah mencetuskan gelombang pelarian di sempadan negara itu. Pada awal minggu lalu, Yayasan Sinai untuk Hak Asasi Manusia yang mengawasi Semenanjung Sinai mendakwa Kahira sedang membina tembok sempadan konkrit bagi mengekang kemasukan penduduk Palestin. Projek itu disahkan menerusi rakaman video yang dilihat sendiri oleh Akhbar Washington Post. Sumber di Kahirah menjelaskan ia merupakan pelan kontingensi jika mereka berdepan senario terburuk akibat Perang Gaza. Sementara itu, Mesir menafikan laporan tentang persediaan tersebut setelah ia berulang kali menolak pemindahan paksa penduduk Palestin ke wilayah mereka setelah ia turut dicadangkan pemimpin Israel. Sementara itu, Wakil Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO berkata tiada lagi ruang evakuasi di Hospital An-Najjar. Hospital kecil tersebut telah melepasi had maksimum sepatutnya serta tapa peralatan penting. Menurut Dr. Richard Papakorn, hospital kecil itu hanya mampu menampung 36 orang tetapi kini mereka merawat 300 orang. Namun dalam masa sama ada perbincangan untuk memindahkan lebih ramai pesakit ke hospital tersebut? Kebanyakan mereka adalah orang tua dan kanak-kanak. Katanya pemindahan lebih ramai pesakit itu tidak ubah seperti malapetaka besar. Uh, there's a lot of talk about evacuation, evacuation of people and a military intervention. Well, that would be a complete catastrophe. A complete catastrophe. Uh, first of all, there's no way where people can go, can people come? there's there's no room for any evacuation. We visited uh, Al Naja Hospital, a, a hospital that's been built and designed to house 65 patients. They have over 300 patients uh, today, uh, and the majority of patients are trauma patients. Uh, many of them uh, just kids, frankly, uh, and they are. الآن أصبح عدد سكان رفح مضاعف خمسة أضعاف الآن أصبح في مدينة رفح مليون ونص ساكن فلذلك مستشفى الشهيد محمد يوسف النجار لا تلاحق على عدد الأحرار لا يمكن أن تخدم كل هذا العدد بسبب قلة أولا الطواقم الطبية قلة الحاجات قلة العلاجات قلة الأجهزة الطبية لا يوجد لدينا في داخل المستشفى Uh, ICU, لا يوجد uh, CCU, لا يوجد جهاز CT, لا يوجد جهاز rani. Sementara itu, tiga pesakit yang dirawat di unit rawatan rapi ICU Hospital Nasir meninggal dunia pagi tadi akibat gangguan bekalan elektrik. Dua wanita terpaksa bersalin dalam keadaan serba kekurangan kemudahan penting seperti elektrik, air, makanan dan alat pemanas. Pentadbiran hospital menggesa semua institusi antarabangsa segera campur tangan untuk menyelamatkan mereka yang berada di kompleks perubatan berkenaan. Baik, selain hospital farmasi turut menjadi sasaran tentera Israel, penduduk selatan Gaza yang mendapatkan pelindungan di Rafah berdepan kekurangan ubat, terutama ubat penyakit kronik. Ada penduduk mendakwa mereka terpaksa pergi lebih lima farmasi untuk beli ubat ahli keluarganya. Itu pun mereka hanya berjaya mendapatkan satu daripada tiga ubat yang dideskripsi doktor. Mereka juga terpaksa beratur panjang dari pagi hingga tengah hari untuk sepapan parasitamol. فش علاج غير بيعطونا حبة هالأكمول لا في مضاد حيوي ولا في أي نوع علاج كل الأطفال مرميين وصغار وكبار السن والله ما في علاج ونوقف من الساعة ثمانية للساعة واحدة وإحنا بنستنى حبة دواء كل ما أجي بقول لي فش دواء فش دواء ومشكلته إنه تكليف تكاليف الدواء غالية عيش مصاري أشتري Lebih 350,000 penduduk Gaza menghidap penyakit kronik tetapi tidak mendapat bekalan perubatan sewajarnya. Ini memberikan amaran komplikasi kesihatan yang serius untuk pesakit. Malah tidak semua ubat mempunyai stok terutama melibatkan penyakit jantung, darah tinggi, diabetes, barah, Parkinson, antibiotik serta ubat tahan sakit untuk kanak-kanak juga tiada. Lebih teruk, ubat alternatif bagi mengurangkan sakit juga telah lama tidak masuk ke Palestin. Ini menambahkan lagi seksa penduduk yang berdepan dengan epidemik berikutan kepadatan 1.4 juta penduduk Rafah ketika ini. بطريقه بطيئه يعني احنا قاعدين بطريقه بطيئه الان من قله ال... الامكانيات وقله ال... الادويه والعلاجات في داخل مدينه رفح ما فيش في كل صيدليات رفح مش في كل في كل فيش في صيدليه فيش في كل صيدليات رفح فيش يعني حاجه اسمها مسكن الام اللي انك تعرف تنام في الليل Yeah. laporan BA Niaga, warga negara asing yang terlibat dalam ekonomi bayangan sama ada menjalankan perniagaan atas nama sendiri atau rakyat tempatan tidak terkecuali daripada membayar cukai. Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN, Datuk Dr. Abu Tarik Jamaluddin berkata pihaknya akan menekan tindakan termasuk penalti sekiranya golongan itu gagal melaporkan jumlah pendapatan dan tidak mematuhi undang-undang percukaian. LHDN dalam parti itu akan memastikan warga asing dan warga tempatan yang terlibat mematuhi undang-undang percukaian atau sebaliknya memandangkan wujud kemungkinan ramai warga asing menggunakan lesen orang tempatan. LHDN juga telah mengenal pasti beberapa lokasi aktiviti ekonomi bayangan dan akan turun padang untuk bersemuka dengan kumpulan itu. Sementara itu, Datuk Abu Tarik berkata, aktiviti ekonomi bayangan seperti perniagaan tidak berdaftar dan belisin telah mewujudkan kesan besar terhadap jurang cukai negara. Ia juga termasuk perniagaan yang tidak membuat pengisytiharan cukai termasuk pekerjaan sambilan yang menerima gaji atau upah secara tunai untuk mengelakkan pelaporan pendapatan. Pada 2023, Malaysia dianggarkan kehilangan kira-kira 70 bilion ringgit setiap tahun dalam bentuk hasil cukai akibat aktiviti ekonomi bayangan. Jumlah itu adalah kira-kira 20% daripada anggaran keseluruhan pendapatan ekonomi bayangan bernilai 350 bilion ringgit setahun. Sementara itu, LHDN menyasarkan kutipan cukai langsung bagi 2024 sebanyak 197 bilion ringgit. Sempena Jubli Emas 50 Tahun Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib, satu karnival akan diadakan pada 18 Februari ini. Acara bermula 8 pagi hingga 11 malam bertempat di Taman Tasik, Titiwangsa, Wangsa, Kuala Lumpur. Jom ramai-ramai memeriahkan Karnival Mawib 2024. Pelbagai aktiviti menarik menanti anda. Baik, saya Nazira Syaringat dan jurubahasa isyarat Azulina Muhammad Isa. Satukan umah dengan ilmu bagi memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum dan selamat malam.